Kadang-kadang saya harap saya berangan saya ada satu keluarga. Ada isteri penyayang ambil berat. Ada anak. Spend time sama-sama. Macam sekarang ni, macam saya dengan awak dengan Iman. Alah, tadi cakap tak nak cakap pasal benda-benda sedih. Ni awak tak kisah ke? Kawan dengan saya, keluar dengan saya. Saya? Tak. Asalkan orang tu tak kisah. Kalau nak bawa saya dengan anak saya sekali pergi mana-mana, saya okey je. Eh, saya okey. Saya memang suka budak-budak. Ha, tu seronok tu kalau dapat main dengan Iman tu. Cik Adi suka tasik. Sungai ke, pantai ke? Eh. Macam mana awak boleh tahu? Saya teka je. Awak suka memancing? Suka. Suka sangat. Wow, interesting. Awak suka memancing. Jadi, next time kita bolehlah pergi tasik sama-sama. Saya masakkan nasi lemak. Lepas itu kita bawa Aiman sekali. Kan best? Nasi lemak eh? Itu makanan kegemaran saya tau. Macam mana awak tahu eh? Macam hari itu, Milo Tabu tu. Itu pun minuman favorit saya tu. I can read you like a book. Ada-ada je eh?